Cantiknya lah Saya sekarang ni dah keliru lah Nak pakai yang ini ke Nak beli yang ini ke Nak beli jongkong emas Hei, Itulah Hai, apa khabar? Assalamualaikum. Ah, ha, anda bersama dengan saya Ira Gani 23 Januari 2014 dalam rancangan Feminine Citra Wanita Terkini. Ha, ni lah orang perempuan. Bila dia tengok emas ni, dia jadi kelabu mata sebab semuanya dia nak beli. Ah, ha, jadi hari ini kita akan membincangkan topik wanita dan emas Aa, sambungan daripada minggu lepas memandangkan orang perempuan ni memang suka sangat kepada emas. Tapi sebelum tu anda boleh menghubungi kami di talian 0322829062 untuk pandangan dan pendapat anda. Anda boleh like di Facebook kami Feminine TV 1 dan anda boleh aa, ke Instagram dan Twitter kami Feminine underscore TV satu. Saya masih lagi nak mencuba ni, nak pakai ni, nak keliru. Saya percaya penonton di rumah juga mesti heran. Kenapa banyak sangat barang emas kat depan saya hari ni? Ah, Itulah hari ni saya nak penonton-penonton feminin setia terus tunggu depan TV sebab saya nak ajar ni macam mana nak beli emas yang betul. Ah, tapi sebelum tu, apa kata kalau kita saksikan dulu panduan membeli emas. Saksikan. Ini cantik busono oh. ii lawannya mm -hmm. eh gugahlah saya tengok kalau si, kalau saya ni kalau tengok ni saya rasa semuanya saya nak oh mestilah <laughs> ah, perempuan kan suka yang betul cantik betul ya. Penonton, <laughs> jangan alihkan siaran anda anda masih lagi sekarang menonton feminine citra wanita terkini saya tadi tu bukan apa sebab bila saya tengok tetamu saya ni pakai merelap kata orang Pinang kan Saya rasa macam teruja ha, Jadi ha. itulah tetamu saya pada hari ini Puan Jonaina Nordin ha, Minggu lepas kita dah jemput Tapi saya rasa penonton masih tak puas hati lagi Sebab nak tahu Semoga mereka tak tertipu Untuk membeli emas Betul tak? Betul. Boleh saya kali. panggil uh, Cik Jun ke hmm. Jun ke? Ah, panggil Jun sajalah ah, Terima kasih kerana sudi datang ke studio Alhamdulillah Tadi kita lihat uh, ada 6 tips hmm. Yang telah pun kita paparkan kepada penonton feminin Supaya kita tahu untuk membeli emas uh, Jadi Jun saya nak uh, tahu Sebelum kita membeli emas ni apa yang patut kita tahu sebenarnya? Ha, itulah ya. Alhamdulillah ya, bertemu lagi kali ni yeah. ya. Kali ni dengan Datin Ira pula. Alhamdulillah. Tahun lep minggu lepas dah share sikit tips-tips ya berkenaan bagaimana nak pilih barang kemas ya. Betul. Okey. Kali ni saya akan share banyak lagi tips untuk khasnya penonton feminin hari ni. Okay, so, kena tunggulah sampai habis rancangan. Ha, okey kalau kita tengok perkara-perkara yang perlu wanita ambil kira eh sebelum dia nak beli emas okey yang first sekali dia kena jelas dari segi matlamat dia okey nak buat apa dia beli emas ni adakah dia nak jadikan dia sebagai aset ataupun harta jangka panjang dia boleh pas dekat anak cucu dia lah eh ataupun matlamat yang lebih jelas makna kata lebih spesifik lah eh contohnya dia beli emas ni Aa, dia impun katakan dia beli satu tahun dia belilah tiga dinar ha, Tiga dinar cilin emas lah macam public gold ni Kemudian dia simpan sampai satu jangka masa tercapai target dia Mungkin aa, emas tu dah naik nilai jadi RM30,000 So dia boleh pergi Mekah dengan husband and wife lah suami isteri lah dia boleh pergi Mekah Itu matlamat lebih spesifik Kemudian kena tengok pula berapa lama dia sanggup pegang emas ni ada orang dia nak beli emas ni setahunnya dia kata hmm. tahun depan dia nak jual. Ah ha, kan. Jadi kena tengok Dari dekat sini faktor masa tu memainkan memainkan peranan penting orang kata. Sebab apa? Emas ni biasa kita simpan 3 tahun dan ke atas. Kalau kita beli tahun ni tahun depan dengan anggapan emas tu naik nak jual tiba-tiba kalau emas turun dah jadi macam rugi pula dia rasa nak jual ya. Okey, yang seterusnya ialah dari segi faktor keselamatan. Hmm. Eh dah beli banyak-banyak. Yalah takut pakai sekarang ni. Ha, sat lagi kat mana pula nak simpan? Betul. Buatnya macam datin ni ha, boleh beli apa sampai gini ha, macam mami jarum tu pakai kan. Ha, <laughs> siku. Ha, sampai siku kat mana pula nak simpan? Ya. Hmm. Okey, kat sini uh, saya cadangkan untuk simpan di peti simpanan selamat lah. Sebab hmm. apa kalau kita simpan dalam peti simpanan uh, apa personal di rumah, eh, dia orang um, kata apa, boleh juga dipecah masuk. Eh. Dia cuma orang kata menangguhkan daripada orang nak pecah masuk tu setiap boleh pecah masuk. Hmm. Tapi bila kita sewa satu safe deposit box simpan di situ jadi uh, uh, dari, segi, dari segi faktor keselamatan dekat bank tu. Ada uh, boleh dekat bank ada uh -huh. ataupun uh, dekat mana mana apa ni peti safe deposit yang disediakan uh, oleh pihak swasta lah macam Royal Safe Deposit Box, Public Safe. simpan di situ lebih selamat. Uh, yang, um. yang seterusnya uh, ni Paling penting juga, ya, paling penting kena dengar. Okey, sebelum beli, kita nak tahu juga, eh, adakah emas yang kita beli ni mudah ni nak dijual semula? Jual Apakah jaminan-jaminan hmm. dia? Eh, kita dah beli, tak tahu nak buat apa pula pun susah, eh. Hmm. Jadi, dua benda uh, sama ada ada tak belian jaminan semula? Hmm. Lepas tu susut nilai. Hmm. Belian jaminan semula ni lah macam katakan boleh uh, boleh kita tanya masa kita beli tu semua tu kita boleh tanya. Boleh, boleh. Hmm. Memang patut tanya masa kita beli tu kan. Okey, katakan kita beli uh, satu 1 shilling, shilling jongkok hmm. emas hmm. di Maybank hmm. Kim emas hmm. contoh. Hmm. Saya bagi contoh eh. Kalau kata jala ke goris bengkok, kita tak boleh nak sewene-wenenya a uh, jual balik sebab apa bank memang dah beri syarat. Kita hmm. tak boleh jala tak boleh goris, tak boleh bengkok. Hmm. Okey. Yang kedua ialah susut nilai. Okey. Kalau kita tengok kita belilah gold bar. Dekat mana-mana kedai emas lah eh Bila kita beli kita kena tanya Berapakah susut nilai Biasanya dalam 11% macam tu Lepas tu hmm. kalau kita buka pula seal Biasanya gold bar ni ada seal Berapa pula susut nilai dia eh Sebab kadang-kadang Untuk gold bar yang di seal hmm. Susut nilai dia bila dah buka dah dikira sebagai emas terpakai. Ha, macam kalau tengok tadi tengok kata jongkong hmm. kita kat sini kan, hmm. macam public gold ni. Ha, ni macam kata, yang saya pegang ni ha, orang macam orang yang saya pegang ni ni ni. Ha. ha let's say kalau kata a uh, calar, gores, bengkok, hmm. public gold beli bagi jaminan untuk beli semula emas ni hmm. dengan susut nilai yang sangat kecil dalam so, 4, 4 hingga 8% a uh, mengikut jenis produk. Macam ni dalam 8% hmm. sahaja. Berapa? Ha. Ni berapa harga ni kalau nak beli? Okey, okay, sekarang ni lebih kurang RM1430 Ha, ya. dah, kurang 20 sahaja ya. Tapi kan Ju, kadang-kadang <laughs> ah, kita ni saya percaya hmm. ramai juga penonton hmm. feminin terutama kat luar sana ni hmm. nak beli emas tapi kadang-kadang hmm. kita ni takut kita pergi beli tempat hmm. yang salah ni. Kadang-kadang hmm. ramai sekarang ni yang tertipu. Ya betul. Ah. Okay first sekali kan kalau kita nak beli emas ni uh, prinsip utama dia lah. Prinsip dia. Beli emas mesti dapat emas memanglah ah sebab apa memang ada yang beli emas sekarang ni skim-skim yang kadang-kadang ni Lepas dia berikan ah uh, bukan dapat lah. kita kata dia, uh, dia beli emas kemudian dia ambil emas balik untuk dia apa trading dan sebagainya Itu macam kata apa ada unsur-unsur untuk bagi hibah unsur-unsur hmm. untuk bagi pulangan bulanan sebenarnya uh, beli emas ataupun pelaburan emas yang sebenar ialah kita beli dan dapat emas. Kemudian kita beli itu pula dekat tempat yang memang dah established. Eh? Macam apa? Uh, macam Public Gold ni sebab dia dah 5 tahun dah beroperasi. Dan kita tahu emas dia uh, bila masuk aja dekat densimeter. Kita tahu kata dia dah 24 karat, 22 karat. Dan memang diterima pula. Dia, dia yang bagus apa? 24 hmm. karat, 22 karat. Uh, okay. Ada berapa karat lagi? <laughs> <laughs> Okey, yang paling popular ni dua lah. Kalau macam jongkong biasanya uh. kita ambil uh, 24 karat, 9, 9, lah. Kalau macam barang kemas ni 9, lah. Yang terbaik 916 999 lah 999 lah. oh, Pasal dia lebih sikit <laughs> Ya pasal dia yang paling pure lah Yang paling tulen oh, lah. Paling yang paling tulen ah, Yang paling terbaik. tulen Penonton yang paling tulen 999 Haa 999 Senang nak ingat nombor hmm. dia Aa, Itu dari segi itulah Jadi Kesemua faktor-faktor ni Benda-benda ni Uh, kawan kita kena tahu dulu eh? Tak boleh sewenang-wenangnya Dia pergi beli Kemudian dia rasa Eh dah belilah Tapi masa harga itu mahal sekarang Dah jadi harga rendah Sebab hmm. apa dia tak tengok faktor-faktor ni Dia tak tahu Kata dia kena ada ada tengok sud nilai Dia kena tengok ada tak Beli jaminan semula Nak simpan kat mana Berapa lama nak simpan So hmm. dia kena tengok semua faktor-faktor ni -faktor Ada yang juga Kadang-kadang hmm. itulah hmm. Ada yang kononnya nak beli murah lagi Pada tempat lain hmm. Dia pergi kedai yang murah Tawarkan harga sikit murah tu Dia pergi beli Betul. kat situ Betul Betul. akhirnya kena tipu ha akhirnya ha, kalau kena... boleh tu biarlah kita beli kat tempat, tempat yang memang bertauliah hmm. yang telah pun diiktiraf hmm. yang betul. kita tahu dah betul tak betul betul hmm. itu memang amat penting sekali sebab apa kita tak nak wanita-wanita ni -wanita -wanita tertipu. Betul. Dia beli emas uh, 916 cek-cek tengok, oh tak sampai 916 pun. Eh. Tak uh, sampai 20 karat pun. Boleh jadi tau, dia tulis 916, pergi hmm. cek rupanya bukan 916. Dia jadi boleh. kurang lagi. Boleh. Memang boleh. Sebab emas ni, all, uh, di kedai emas eh, biasa kalau dia jual 916, memang dia ada uh, label lah untuk 916. Tapi bila uh, katakanlah satu masa kita perlukan uh, pusingan modal, kita nak pergi pajak di pajak gadis Islam. Bila dicek di di densimeter emas tu dah jat, bukan 916 lagi. Dia dah jadi kurang sikit uh, dia punya ketulinan Bukan lagi 22 karat Tapi mungkin uh, kurang sikit Jadi kat situ kita dah tahulah Kata emas ni tak cukup ketulinan dia tu Semuanya Nah 86. itu dia mm. Kalau mm. nak beli emas Kena beli yang tulen, mm. Yang 22 karat mm. Kalau boleh 24, 9, 9, 22, 9, 22 <laughs> 24 karat ha, itu ha, Tapi pastikan anda terus mm. bersama Feminine Jangan ke mana-mana Kita mm. kembali selepas ini i Zaman silih berganti namun hingga kini emas masih lagi kekal diminati masyarakat dan di Malaysia khususnya di negeri Kelantan antara golongan yang dikatakan pencinta barangan kemas. Kecenderungan tersebut dapat dilihat apabila rata-rata wanita di negeri Cik Siti Wan Kembang itu menerapkan budaya pemakaian barang kemas tidak kira kecil atau besar saiznya. Lantaran itu tidak hairanlah jika ada yang menjalankan urus niaga walau hanya di kaki lima premis bagi memenuhi kehendak para penggemar emas. Ikut pasaran tak kita beli hari ini misalnya pasaran kita berapa? Ah uh, hari ini 3.15 siap tak? Huh? Okey, kita beli 3.15. Kita tarik aja lah, Mau emas 10. Benar Sebenarnya harga emas ni kalau beli hari ini, kita boleh dengan dia ada utuh dia, dia boleh tolak selalu hari ini. Ah ha, dia boleh duit selalu duit duit utun dengan dia. Kalau lah RM10 ke RM20 ke dia boleh selalu. Ah ha, jadi barang tu takkan rugi. Misalnya hari ni ni harga turunlah. Ah ha, patut kita jual harga turun kita beli sedekan mahal-mahal. Ya? Ah patut kita jual kita beli selalu ganti dengan harga mahal turun hari ni. Apa yang pasti, pembelian barangan emas bukanlah dianggap suatu pembaziran, sebaliknya merupakan suatu pelaburan, terutamanya saat harga emas meningkat, selain mampu dijadikan penyelamat di kala keadaan mendesak. Itu dia tadi, kalau dulu Emas ni bukan boleh dipakai oleh orang-orang biasa. Emas hmm. ni hanya boleh dipakai oleh golongan-golongan bangsawan, kenamaan hmm. Hmm. dan tak semua orang mampu memiliki emas. Tapi sekarang dah lain. Orang semua boleh memiliki emas kalau kita nak beli. Betul, betul tak Ju? Betul, betul. Ha. Sebab tu emas ni saya nak cerita sikit. Emas eh. ni dia simbol kecantikan kecantikan oh, kalau macam tengok dating ha, try try pun dah nampak cantik tambah kalau pakai lagi <laughs> tambah cantik menarik Betul. tertarik gitu tahu tak pasal ah. apa tu <laughs> ha. sebab kita tahu bahawa emas ni dia ada kuasa Tarikan uh, aura yang positif oh, aura seri <laughs> dia ada aura yang positif Jadi bila kita pakai mask ha. Dia akan menaikkan kecantikan kita Betul. Sebab tu perempuan-perempuan Kita pakai mask hmm, Kecantik ke dalam mask Kecantik ke luar ha. Mask ni dikira sebagai Kecantikan luar lah, Kita pakai pun rasa ceria Tapi tahun, bu ya. ah, bukan tapi Kecantikan <laughs> Jun. Dia uh, setahu saya Mask ni juga boleh melambangkan Kepada uh, Orang kata apa kedudukan betul melambangkan kepada hmm. uh, kuasa Okey dia ha. lambang kuasa ni macam raja-raja lah ya. ha. sampai sekarang pun raja-raja dia memakai simbol-simbol eh baju-baju yang apa ni berwarna keemasan perhiasan-perhiasan ya, dari emas dan dia juga lambang kejayaan nanti betul sebab saya apa setuju tu. kalau orang apa ni lawan apa ni lambang lumba lari Olimpik ha. Pingat apa dia bagi? Emas. Gold medal lah panggil. Gold medal. Pingat, pingat emas. Ha. Orang tak bagi pingat perak nombor satu. Betul. Dia bagi medal dia gold dulu. Eh? Betul. Gold tu sebagainya. Itu sebab dia lambang kejayaan. Dan juga lagi satu ialah lambang uh, kekuasaan, kecantikan, kekayaan. Lagi ha. satu. Okay? Kekayaan ni dulu-dulu. Uh, tak ada pelaburan ASB lah ya, Terus tak ada Jadi hmm. orang tua-tua bila dia simpan emas Banyak kaya Betul ha. Sebab tu sekarang sama dengan sekarang Sekarang kalau orang simpan emas banyak pun Orang tu kaya. Betul kan ha. ha, sekarang ni Ju, kalau, kalau boleh kita nak penonton semua tahu bila dia beli emas ni, dia tahu supaya pelaburan dia tu akan menguntungkan dan hmm. memberi hasil. Bagaimana hmm. kita nak share dengan kongsi dengan penonton okay. family ni. Ha. Ha, hari ni saya nak share sikit. Eh. Okay, dia ada beberapa teknik untuk kita menjana, ke, bukan menjana lah, kita dapat untung yeah. daripada emas ni. Hmm. Okay, tapi hari ni saya akan share tiga yang uh, biasa lah, ya, hmm. yang semua orang boleh lakukan lah. Ya. Yang pertama ialah di jadikan emas ni simpanan sebagai harta simpan 20-30 tahun okey di mana katakanlah satu masa dia perlukan pusingan modal untuk perniagaan, dia pergi apa ni, pajak per gadai Islam dan sebagainya, untuk dia gadaikan emas tu emas tu naik uh, apa ni dalam jangka panjang jadi pinjaman yang dia dapat tu tunai tu pun dapat tinggi eh? itu yang pertama okey yang kedua ialah dia membuat uh, belian dan jualan secara aktif ya datin makna kata dia belilah pada harga rendah kemudian bila harga naik dia jual contoh eh contoh macam kata uh, dinar eh right? siling dinar tu datin ah, ah, ah katalah ha yang, kata lah, yang, yang tu ambil yang besar sikitlah sikit, ha, lah. yang besar <laughs> sikit lah, cantik <laughs> sikitlah okey Ah ha, ni kalau katakan sekarang ni lebih uh, peni harga dia lebih kurang dalam uh, peni ni 7000 eh 7000 7000 ringgit sahaja ha, 8000 <laughs> ya lebih kurang hmm. okey katakan harga dia dah naik hmm. ya, ta uh, dalam 3 tahun dah naik uh, harganya kemudian dia jual maksudnya sampai target dia lah hmm. kalau kata dia nak tunggu sampai harga naik jadi 10000 hmm. kemudian baru dijual itu dia ada target yang spesifik lah okey yang ketiga ni ha ni paling menarik ni sekali datin ha sekejap lagi kita kena bisik-bisik lagi kat belakang apa dia tu okey Menyimpan sambil berniaga emas. Menyimpan ha. sambil berniaga emas. <laughs> ha. Itu saya pun nak tahu juga tu, <laughs> simpan okay. saja. Okey, kalau kita simpan, macam saya ceritakan tadi, nilainya naik jangka -jang panjang. Hmm. Kemudian kalau berniaga emas ni ialah, contoh macam syarikat Public Gold ni, hmm. dia memberi peluang kepada orang perseorangan macam kita ni untuk jadi token emas ah ha, token mas tanpa kedai Maknanya kata dengan cara bila dia jadi agent dia akan perolehi komisen jualan bila dia recommendkan oh. orang untuk beli emas ni di mana-mana syarikat public go di seluruh negara jadi dia dapat untung apa dua dalam satu tau Datin first kali dia dapat untung dari segi kenaikan harga emas ha, dia simpan sendiri yang kedua ialah dia untung dari segi dia dapat komisen jualan ha. ha so two in one kan ungkap um, apa Dua dalam satu punya keuntungan. So, sebab tu bila orang yang punya gemas, tu orang tanya macam mana orang untung punya gemas. Hmm. Ah, dari segitulah dia dapat uh, punya keuntungan untuk punya gemas ni datang. Jun, saya hmm. ni pun mungkin saya dan penonton pun sama kot. Saya rasa wanita-wanita hmm. kat rumah tu pun sama dengan saya kot. Kadang-kadang hmm. kita nak tahu hmm. macam mana kita nak kenal pasti hmm. ketulinan mas tu. Kadang-kadang okay. ah, ada juga yang mas celuk biasa tu pun dia kata mas juga. Tapi rupa-rupanya bukan. Okay. Uh, okay macam seperti yang saya ceritakan ceritakan yang untuk kali pertama tadi first kali kena beli dekat apa ni syarikat ataupun hmm. kedai emas yang memang dah establish lah eh, kita tahu dia tidak ada masalah dari segi penipuan eh, kepada dia punya pelabur ataupun lah. okey yang kedua ialah sebenarnya daripada mata kasar emas ni kita tak boleh tahu pun sama ada dia betul-betul original ke tidak 916 ke 999 memang kita tak boleh tahu tetapi sekiranya macam kita betul-betul nak check kita boleh bawa barang kemas ataupun emas kita ni pergi apa ni office public goal ke, mana-mana kedai emas lain, untuk check, dia akan pakai satu mesin yang dipanggil densimeter lah, mengukur pasal densimeter, dia timbang dalam air, dia akan dapat tengok sama ada aa, berapa ketulinan emas ni, 22 karat ke 24 karat. So, masa kita beli tu, sebab tu lah, masa kita beli tu, kita kena betul-betul pastikan kita beli ni dekat tempat yang established. Maknanya, aa. Aa, kalau kita tengok dengan mata kasar, memang kita tak boleh tahu ketulinan dia betul ataupun tidak. Tapi, apa pun sebenarnya kita kena ada ilmu betul. nak beli, beli ni. Jangan nak pergi beli yes. emas, hmm. orang beli kita pun nak beli, ha. orang ada, kita pun nak ada. Ha. Akhirnya, kita beli tak macam orang ha. lain. Sebab itulah orang kata, emas ni sebelum kita memulakan sesuatu dengan ilmu. Sama juga dengan emas, ilmu mengenai emas tu, actually sebenarnya lebih mahal daripada harga emas tu sendiri. Betul. Sebab apa, bila tak ada ilmu, kita buat sesuatu, kita beli dekat tempat yang kita tak tahu pula. Lepas tu, bila jadi penipuan, benda tu dah, orang kata apa, jadi satu, orang kata apa, Uh, keburukan pula pada orang yang beli dia tak tahu ha okey saya nak tanya uh, zakat emas hmm. kan dia kena bayar zakat juga Betul. jadi macam mana pengagihan zakat tu kalau kita simpan hmm. kadang ada orang banyak-banyak dia dia tak tahu okey okey zakat emas ni kan dia uh, mengikut uh, haul dan apa ni nisablah hmm. ni ialah tempoh masa uh -huh. dan nisab ni ialah timbangan eh ataupun berat eh. Ber, nilai berat dia lah. okey zakat emas ni ada dua satu ialah untuk emas yang disimpan sahaja satu lagi emas perhiasan yang kita pakai okey katakan uh, untuk emas yang disimpan kita tak guna langsung dalam masa satu tahun eh uh, contoh macam jongkong ni kita tak boleh nak pakai ha uh, okey contohnya macam jongkong ni 100 gram. Katakan 100 gram harga dia sekarang lebih kurang 14 14000 Jadi 2.5% daripada harga nilai emas lah. 2.5% daripada 14000 2.5% harga nilai ni untuk, kita kena zakat lah. Aa, untuk ni lah emas uh, jongkong atau simpanan lah yang simpanan. Yang lagi satu tu untuk emas perhiasan. Kalau emas perhiasan ni kita kena zakat me, me, uh, sekiranya melebihi uruf. Uh, uruf ni ikut negeri kalau kata wilayah persekutuan Labuan sorry, sorry wilayah persekutuan Kuala Lumpur sampai Labuan dah saya okey jun saya rasa aa, mungkin sedikit tips kepada penonton feminin hmm. yang nak dapatkan emas ni supaya dia beli emas ni dia boleh membuat pelaburan yang menguntungkan sedikit okey saya sebenarnya nak menyuruh kepada semua wanita-wanita di luar sana untuk mula dan siapa yang dah menyimpan emas tu terus menyimpan emas sebagai harta ya. sebab apa nilai emas ni dia naik dalam jangka panjang so kena tengoklah semua-semua apa ni perkara-perkara yang perlu diambil kira sebelum kita memas. Walaupun wanita kena simpan emas sebagai harta ya, untuk menjaga masa depan ah, kita betul dan keluarga. betul saya bersetuju dengan <laughs> Jun, apa pun wanita sekurang-kurangnya adalah hmm. sikit emas untuk dikenalkan kepada kita. Terima kasih banyak-banyak Jun. Tak sedar oh, kan kita. Oh, sekejap aa, terima kasih banyak-banyak kerana uh, hadir sekali lagi ke Feminine hmm. pada hari ini ya Jun. Feminine. Mungkin Feminine. kita boleh jumpa lagi. Ah oh, terima kasih banyak. Itulah kasih. Uh, penonton semua, hmm. uh, apa pun sebenarnya kita ni kalau nak beli mask kena tahu seperti mana yang Jun cakap tadi, kena ada ilmu, kena tahu agar kita tak kena tipu. Hmm. Jadi apa kata kalau kita saksikan dulu kepada segmen yang saya rasa kawan saya ni sebenarnya dia um, um, apa ni produk kesantikan yang mungkin boleh juga memberi uh, pulangan yang lumayan kepada kita. Silakan.